kesempatan karena okay, side. Mari kita tengok side dulu. Okay, kita tengok dulu soalan lah. Tengok soalan 2, 2, 3. Okay, semua ada. Oh, ada 4 tutorial saja. 4 tutorial saja kan? Okay, tak apa. Okay, tutorial 3 using the substitution method. Okay, dia nak kita guna substitution method. Okay, alright. So, tak ada pun soalan yang panjang-panjang. Okay, dia nak kita guna substitution method saja. So, kalau soalan nak guna substitution method, dia mention by using substitution method, kena guna substitution method. Jangan guna rules. Nah, jangan guna rules. Guna substitution method. Okay. Okay, baik. Mari kita tengok yang pertama. Side. Bagi rat side. Integration 2, 2, 3. Okay, ada audio good? 1A. Okay, kita tengok lah. Substitution method. 1A, using substitution method, we need to evaluate 7x plus 4dx. So first, change the set into 7x plus 4 power of 1/2. And then let u equals to 7x plus 4. And then differentiate that, we get 7. So we can get dx equals to du over 7. And then put u into the equation. So it becomes u power of 1/2 dx. And we already have dx, so it's du over 7. So bring du over 7 to the front, it becomes 1/7. And then using the power rule, u becomes u 1/2 plus 1. And over 1/2 plus 1 plus constant. So after adding 1, it becomes 1/7 u power of 3/2 over 3/2 plus constant. And then to remove the denominator, we put it to the front. So 1/7 over 3/2 becomes 2/21. And then we substitute back 7x plus 4 into the equation. And make the power of 3/2 bring to the front, so it becomes 2/21 set 7x plus 4 power of 3 plus constant. Okay, jelas. Jelas, tak ada masalah. So basically kalau kamu tengok soalan ni, okay, dari sini kita boleh nampak boleh pakai power rule. Power rule pula dah, bukan. Boleh pakai yang integral of the linear factor tu. Kan, integral of linear factor, and then kita boleh guna konsep tu sahaja, acuan tu, and then kita boleh integrate macam biasa. Tapi based on soalan ni, dia nak substitution method, so kamu kena let u kan dia function di dalam 7x tambah 4, ni tak ada function yang complicated pun. Function yang ada ialah 7x tambah 4, ni sahaja function yang diberi. So kita letkan u equals to 7x plus 4. Okay, kemudian kita kena buatlah du dx. And then kita kena cari dx in term of u, sebab everything kena tukar dalam bentuk u. Kalau kamu tengok yang ni, okay, yang ni eh. Sini dia tukar u, tapi sini masih lagi dx, tak boleh. So tukar juga yang ni dx, okay ni dia dah tukar. Okay, ni baru boleh. Nampak? Huh? U 1/2 du over 7 and then baru integrate and you get okay 2/21 set 7x plus 4 power of 3 plus c. Okay, good, well done, tak ada masalah. Ada soalan tak substitution? Ada? Tidak, tak apa. Okay, 2, 2, 3. Right. Mana audio Syahira eh? Syahira dah Syahira? Saya tak record explanation ke? Syahira buat B kot.
Okay. Okay, untuk yang B ni, okay, ln x square over 2x dx. Okay, untuk soalan ni, Aishwa, respon, Aishwa. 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 Nadia Wahida. Nadia Wahida. Nadia. Hidayah. Hidayah ada Hidayah. Hidayah. Tak ada juga. Siapa yang ada ni? Yusof. Yusof dari tadi tak ada ke? Ya, Ina. Yusof, tolong explain B. Allah, explain you. Saya kurang memahami sikit, Madam, bab ni. Kurang memahami bab ni? Substitution, technique of integration, kita guna substitution. Ni bila dah present yang kawan-kawan buat. So, tolong explain macam mana dia buat. Tengok, cuba tengok apa yang dia buat. Okay, dia let ln x tu jadi u. Let u ln x. Kenapa dia tak letkan 2x jadi u? Sebab apa? Ingat balik A, madam. Tadi benda kata. Kita guna substitution ni dan kita letkan U ialah benda yang apa? Function yang apa? Complicated. Function yang complicated. Jadi ada ada berapa function dekat sini, Yusof? Dua. Dua. Okay. Okay, dua. Apa dia function tu? Ln x. Ln x dengan? 2x. 2x, okay. Ada dua nah. Ada ln x dengan 2x ni. Antara ln x dengan 2x, mana yang complicated kalau kamu tengok tu? Ln x. Ln x lah kan? Sebab dia ada program ln tu. 2x, 2x je linear factor je. Kalau ln logarithm, tu yang complicated. Sebab tu kita letkan u ialah ln x. Nampak? Nampak. Okay, kemudian proceed dia buat apa tu? Dia differentiate ln tu. Okay, dapat apa? 1 over x. Kenapa dia nak differentiate? Kenapa kena differentiate? Kenapa kena differentiate? Sebab nak mudahkan lagi kot. Mudahkan lagi. Kenapa nak mudahkan lagi? Media tak nak lah. Itu media dah explain lah. Tapi kamu tak dapat pun. Media explain, media explain everything. Then bila media tanya, kamu tak dapat jawab. So, media nak tanya kamu sekarang ni. Kenapa kita kena differentiate? Yang lain tolong dengar betul-betul bila media explain waktu lecture ke atau mana-mana ke. Semua benda yang media tanya ni media dah explain dah everything. Kenapa nak differentiate? Kenapa kita pilih U yang ni? Okay, kita pilih U function ni sebab function ni yang complicated. Okay, U equals to ln x. And then kita kena differentiate. Kenapa kita kena differentiate yang U equals to ln x ni? Anybody, kenapa?
to solve. Kenapa kita nak differentiate? Kenapa kita kena differentiate, kelas? So, kenapa differentiate? Sorry, madam, saya tak tahu. Sebab nak cari? Sebab nak cari dx. Good, thank you. Thank you, Ernie. Sebab kita nak cari dx, Yusof. Once kamu dah guna substitution, kamu let u equals to ln x. Bermaksud kamu nak tukar. Okay, dengar sini semua. Kamu nak tukar everything x in term of u. Faham? Kamu nak tukar semua dalam bentuk u. Jadi, tengok sini. Sini ada dx. So, kalau kita nak tukar kepada bentuk u, ini akan jadi du. So, du ni nak dapat mana? Du ni main mana? Du ni main daripada sini. Differentiation. Sebab tu kita perlu di. Kita perlu di apa? Yusof, kita perlu? Differentiate. Sebab tu kita perlu differentiate. Bila kita differentiate, kita akan dapat du dx equals to 1 over x. Okay, kita nak dx sahaja. Sebab kita nak masuk tempat ni, nak letak kat tempat ni. So, bila kita nak dx, dx kita ialah ni boleh menimbulkan keraguan ni, mana u, mana x ni. So, du dx equals to 1 over x. Jadi, 1 over x lah. Jadi, x du equals to dx. X du dx. Jadi, kita masukkan balik, kita gantikan balik u square over 2x. Okay. So, dx kita ialah x du times x du. Potong. Potong. So akan jadi integrate u square over 2 du. So 1 over 2 integrate u square du. Seperti inilah jadi. Faham Yusof? Nampak tak? Tolong tanya. Itu bila tunjuk lecture 1, lecture 2. Okay, faham. Dia buat example pun tak ada orang tanya soalan pun. Faham Yusof? Faham itu. Kenapa kita kena differentiate tu? Sebab nak cari dx. Okay, nak cari dx dan nak gantikan dx dengan du. Okay. And then dah integrate, dah dapat macam ni. So kita integrate lah macam biasa. 1 over 2 u squared plus 1 bla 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 bla. And then kita gantikan balik u dengan ln x. Okay. So, settle sampai dah. Razor. Okay, razor pula. Okay, tutorial 3 waiter C. So I will discuss about period 3 or 4 chapter 2 question 1 of Madam, C. Yang bukan ini, yang di kanan sebenarnya, ini dah buat salah. Apa? Yang di sebelah kanan sebenarnya, kanan atas. Yang tadi tu saya dah buat salah. Nah, ini. Yang ni? Saya. Okay, baik. Symbol of integration x over sub x plus 1 dx. So first, I will let u become x plus 1.
dan du sama dengan 1. Dan setelah pindah, saya akan dapat du equal to dx. Nah, yang next step saya akan ganti dx semua tentang x kepada u. So, saya akan dapat integration u tolak 1 divide third of u over du. Yang du yang yang asal dx itu saya dah ganti dengan du, dan yang atas itu u tolak 1 saya akan dapat sama juga x equal to x plus 1 tolak 1, dan dia juga sama equal to x. So selepas itu saya akan guna properties of integration. Properties of integration kata jika ada tambah tolak, saya boleh pecahkan. So saya akan dapat pecah kepada tolak ini, dan saya akan dapat integration, simple integration of u 1 over 2 dx tolak simple of integration u negative 1 over 2 du. Okay, so kalau perasan kat sini, Weza dah buat note dah, bukan ni lah. Ni dia salah ni, nah salah. Bukan dx, du. Okay, so ni ialah du. Du lah, du. Alright. Okay, dia simplify lah. U over set u. So, simplify akan dapat u 1 over 2. Yang sebelah sini, u 1 over 2. Yang ni, u negative 1 over 2. Okay, kemudian dia integrate. Ini lah dia saya tulis salah. Dan saya akan buat integration. So, dengan guna power rule. So, bawah power rule kata x over n plus 1 divided n plus 1. So setelah buat power rule, saya akan dapat bracket 2 over 3 darab dengan bracket u 3 over 2 dan tolak dengan bracket 2 darab dengan 4 dengan u 1 over 2 dengan c. Yang c ini mesti ditulis, dan saya akan buat simplify. Yang sama punya saya akan pindah ke depan. So, saya akan dapat 2 over 3 bracket u 1 over 2 bracket dan darab dengan u tolak 3 tambah c. Dah kan? Yang last itu saya lupa cakap. So, yang last kan dia kena substitute balik u equals to x plus 1. So in terms of x, okay, substitute sajalah u kan. So akan dapat yang ni. Okay. So 2 over 3. X minus 2 plus c. Okay. Tak ada masalah. Betul. Semua okay. Cuma yang ni, part ni, okay, kalau kamu perasan, yang ni ni. Integrate x over set u. Ni du. Okay, sebab dia dah differentiate dah. Du equals to dx. X ni ada kat atas. Alamak, tadi medium kata lah. Medium kata setiap term kita dah kena tukar in term of u. Okay. So, ingat balik. Ni kita ada yang ni. U equals to x plus 1. So, ubah suai je lah. U tolak 1 equals to x. Okay. Tu whether they introduce negative 1 tu tolak 1 kiri, tolak 1 kanan pun boleh. Tak masalah. Nah. U minus 1 equals to x. Okay, so gantikan. So, u minus 1 over set u du. Okay. Semua okay, tak ada masalah. Sama juga macam tadi lah. Okay, bila kita guna substitution ni, cuba cari term mana yang complicated berbanding dengan term yang satu lagi. Macam kes soalan Weza ni, numerator x, bawah ialah denominator set x plus 1. Okay. Antara x dengan x plus 1. Mana yang jangan ambil set tu. Set tak payah ambil. Kita ambil function sahaja. Okay. Tapi tengok soalan. Tengok soalan. Ada soalan yang power kena ambil. Depends kat soalan lah. Depends. Okay. Ni. Harap media cakap ni jangan masuk tengah kanan, keluar tengah kiri lah. Masuk app dog lah. Boleh. So kita ambil u equals to x plus 1. Sebab antara x dengan x plus 1. X plus 1 yang complicated. Okay. Faham tak? Tak faham tanya? Boy. Tak faham tanya? Medium. Ya. Yeah, ha. Medium. Ya. Yeah. Yang untuk 2 per 3 tu kan, kurungan 2 per 3.
Kau dapat mana? Macam mana boleh dapat? Yang mana? Yang ni kah? Kat bawah ni? Yang ni kah? Haa. Okay. So, kalau kamu tengok. Yang ni lah. Yang ni lah. Selepas tu kan? Haa, ya, ya. Okay. Ah. So, bila dia integrate, dia akan dapat U 3 per 2 over 3 per 2 tolak U 1 per 2, 1 per 2 tambah C. Okay. Macam madam pesan, pastikan kamu tahu apa yang bahagi dengan apa. Okay. So, ini ialah U 3 per 2 bahagi 3 per 2 tolak U 1 per 2 bahagi 1 per 2. So, kalau kita buat ni over 1 lah. U ni over 1. Jadi, kita buat cross lah. Cross product. Darab, terbalikkan dia. 2 per 3. Yang ni pula U 1 per 2. Darab 2 per 1. Lepas tu jadi 2 per 3 U 3 per 2 tolak 2 U 1 per 2. Okay. Kemudian, step seterusnya ialah okay, yang ni ni. Ini step dia yang ni. Yang ni step seterusnya ni. Apa yang Weza buat yang dia highlight color kuning tu? Weza buat apa? Weza factorizekan 2 per 3. Nah, Weza factorizekan 2 per 3. So, okay. Dia keluarkan 2 per 3. Dia letak luar. 2 per 3. Okay. Bracket besar. Term yang pertama tak ada masalah. U 3 per 2. Okey, nampak term dia yang pertama mana ni? Okey, tak ada masalah. Untuk term yang kedua. Okey, term yang kedua kalau kita factorizekan 2/3 bermaksud term yang kedua mesti ada 3 kat depan. Macam mana kamu nak check? Cuba kamu expand balik. Dapat tak seperti yang asal? Okey. Tu yang Weza buat tu. And then next step Weza ialah yang ni. Nampak? Okay, dia factorize kan. Sama konsep macam integrate and macam differentiation. Kamu kena factorize dia. Factorize pula. Simplify. Nah, simplify your answer. Bila simplify ni melibatkan factorization lah. Keluarkan elemen yang sama. Okay, boleh? Siapa tanya tadi? Syed? So, boleh, Miriam. Akmal. Okay, Akmal. Okay. Alright, so proceed Reza dah. Kemudian seterusnya Ain Afrika. Ain Afrika? Tak ada audio juga? Oh, malam line saya slow ni. Okay, tak apa. Hari ni tak slow. Hari ni boleh cakap. Okay, tolong cakap. Explain. Thank you, Ain. Okay. Madam, jawapan saya tak sama dengan jawapan belakang. Belakang. Okay, okay, tak apa. Kita tengok dulu sama-sama. Okay. Mari tengok apa yang kamu buat. Tak apa? Explain dulu. So, soalan dia 1D integrate x cube over say 1 plus x square with respect to x. So, first kita substitute let u equals to 1 over x square. Kita differentiate. Let u equals to 1 plus x square. Okay. So, to differentiate dapat 2x. So, kita jadikan dx sebagai subject. So, du over 2x equal to dx. Jadi dapat tahu juga x square sama dengan u minus 1. Okay. Lepas tu kita tulis yang 1 over 2 x tu letak dekat luar. Integrate. Sebab kita ada term x square. So kita factorize x cube tu. So x letak kat luar. So x open bracket x square tutup bracket over set 1 over x cube. X square. Afika, yes. Afika. Ain ada Ain 882.
Okay. Amika, benda nak tanya. 1 over 2x ni main mana ni? Yang ni? Yang du over 2x tu. Du over 2x. Tapi sini kenapa dx? Sebab dalam set du. So macam kalau we respect to u macam pelik je. Macam. Tak okay. Boleh lah macam tu sebab sebabnya ialah 1 over 2x ni dia punya dia ada partner du. Du kamu mana? Mana du? Kenapa kamu ambil 1 over 2x saja du kamu hilang? Dia ialah dx equals 1 over 2x du. Kamu ambil maksudnya macam ni lah. Kamu bawa kereta tapi tak ada tayar. Boleh bawa tak? Tak boleh. Tak boleh. Umpama dia macam tu lah. Dia partner ni. Kalau kamu ambil 1 over 2x, du kamu mesti wujud. Mesti ada. Tapi dia tak nampak pula du kamu. Mana du? Ada tak? Afiqah? Tak ada. Tak ada. Jadi sebenarnya apa yang kamu buat ni? Kita buat apa? Okay madam. Kita substitute dx sebab kita tahu dx ialah du over 2x. Jadi saya substitute dx in term of du jadi du over 2x. So saya bawa 1 over 2x keluar jadi macam ni. Nampak? Okay madam. Faham? Faham. Alright. Okay proceed. Lepas tu kita substitute u dalam equation jadi 1 over 2 u minus 1 over square root u with respect to du. U minus 1 datang mana? X square is equal to u minus 1. Okay good. Okay. Tu kita simplify. Kan? Kalau saya buat tu saya ubah x square root tu with power of 1 over 2. Lepas tu proses saya asingkan u over u power of 1 over 2 minus 1 over u power of 1 over 2. Tu saya simplify so jadi u power of 1 over 2 minus 1 over u power of 1 over 2. Lepas tu saya asingkan pakai base rule. Lepas tu next kita, saya simpli next saya integrate macam biasa so jadi 2u power of 3 over 2 over 3 minus u minus 2u power of 1 over 2 over 1 plus c. Okay Afiqah. Yes madam. Integrate yang ni. Integrate. Nampak apa dulu? Poin atas. Poin atas. Jadi apa? Oh takde negatif. Poin atas jadi apa? Negatif 1 over 2. Okay kemudian? Negatif 1 over 2. U. Integrate sayang. Integrate buat apa? Ni nak guna rule apa ni? Pakai rule power rule. Power rule. Biasa je kan power rule. Okay power rule. Macam mana? Power of 1 over 2. Over 1 over 2. Plus 1. Plus 1. Over negative 1 over 2 plus 1. So simplify U power of 1 over 2. Betul lah. Beri tak lah. Over 1 over 2. Over 1 over 2. Oh betul lah eh.
Habis tak kan ambil masalah dah tadi. So dapat 2u 1 over 2 plus over 1. Over 1. Okay. Okay betul lah. Habis dah selesai salah je. Kecut. Kecut lah. Okay, okay. Betul. Okay, okay. Betul. Alright. Pasal-pasal. Lepas tu saya dah nak masuk balik yang 1 over 2 kat luar tu. Masuk dalam. Okay. Tu. So saya substitute balik u tu sama dengan 1 over x square. So final answer yang saya dapat 1 plus x square power of 3 over 3 minus set 1 plus x square plus c. 1 over 3. Okay. Alright. Set. Soalan, soalan mana ni? D kan? Okay, tapi jawapan saya sama dengan jawapan belakang tak, madam? Ya. Yeah. Set boleh tengok. Tapi yang salah. Okay, atas betul. 1 over 3 U minus U. Okay, betul. Lepas tu, okay, keluarkan kat sini dia factorize ni. Dia factorize set U 1 over 3 U 1 over 3 U minus 1 plus C. Dia factorize. Nah, dia factorizekan set U tu di luar. Okay. Lepas tu dia keluarkan 1/3 juga. 1/3 set U. So sini akan jadi 1/3 set U ni U minus 3. Yes. Plus C. Kena baru dia masuk balik U. 1 over 3 set U dia apa? 1 plus x square. 1 plus x square. Okay. Ni 1 plus x square minus 3 plus C. So kan dapat 1 over 3 set 1 plus x square. X square minus 2. Minus 2 plus C. Betul? Jawapan macam mana? Macam tu lah macam. Jawapan macam ni. So sama je lah. Tak apa, sama. So nanti kalau exam macam mana jawapan dia? Tak apa dia bagi kot. Yang ni boleh terima kot. InsyaAllah boleh terima. Tapi yang ni yang paling tepatnya. So macam mana kamu nak tahu ataupun kamu nak identify step mana yang perlu kita factorize. Ni step dekat U ni. Bila sampai part U ni, hantar ni factorize dulu. Kat mana yang kita boleh factorize kan. Sebab once kita dah buka U dalam bentuk X, X jadi panjang. X tak nampak. Tak nampak. So kita factorize kan, ambil U yang paling kecil. So U kuasa paling kecil ialah set U keluarkan. Konstant paling kecil, 1/3 keluarkan. Boleh? Boleh, yeah. Okay, Fika. Okay, thank you, Fika. Sama. Alright. So, kita sambung dengan Akilah. Akilah. Integration. Akilah dah, Akilah. Okay, Akilah buat audio tak apa. So soalan 1E dia nak suruh kita integratekan dia. So first kita kena buat, kita buat respect to U sebab dia ada banyak X, X, X tu. So kita buat let U, kita pilih X tolak 4, X tambah 5 sebab dia lagi banyak X compare to X tambah 1 over 2 tu. So dia akan jadi bagus. Mungkin ingat tak Akilah kata dia pilih X tolak 4, X tambah 5 let U. Dia U kan yang tu sebab apa? Sebab X tu yang paling banyak. X tambah 1/2, 1 je X kan? So kamu kena analyze dengan identify X. Yang function mana yang complicated untuk kamu? Okay, good. U sama dengan X kuasa 2 tambah X tolak 20. Lepas tu kita differentiate kan. Dia akan jadi du over dx. Dia akan jadi 2X tambah.
Ni bukan dy nah. Okey, hati-hati bukan dy, du. Okey, du over dx akan jadi 2x plus 1. Kan writing kamu tu akan menimbulkan keraguan di kalangan examiner. Mungkin boleh faham tak faham ni. Tapi mungkin careless mistake. Kalau throughout the question kamu dapat final answer okay betul, maksudnya kamu mungkin apa careless mistake. So du lah, sebab kita punya title sini ialah u. Okay, so du over dx. Hati-hati, bukan dy. Lepas satu. Lepas tu kita buat naik dia punya dx 1 over 2 1 e. Dia nak suruh kita integratekan dia. So first kita kena buat, kita buat respect to u. Sebab dia ada banyak x, x, x tu. So kita buat let u, kita pilih x tolak 4, x tambah 5. Sebab dia lagi banyak x compare to x tambah 1 over 2 tu. So dia akan jadi u sama dengan x kuasa 2 tambah x tolak 20. Lepas tu kita differentiate kan. Dia akan jadi du over dx. Dia akan jadi 2x tambah 1. Lepas tu kita buat naik dia punya dx. Dia akan jadi du sama dengan 2x tambah 1 dx. So disebabkan kita buat respect to u. Lepas tu kan letak bracket lah. 2x tambah 1 dx. Okay. Kita kena transfer dx tu kepada du. So kita factorizekan du sama dengan 2 dalam kurungan x tambah 1 per 2 dx. Lepas tu kita simplifykan dia. Dia akan jadi dx dia akan jadi 1 over 2 du over x plus 1 over 2. So kita dah dapat dia punya dx. Kita just masukkan je. So ni dx yang kita dapat. Ha, nampak tak? Title dx. Okay. Title dx. Kita tulis untuk 1 over 2 du over x plus 1 over 2. Okay. Dia dekat dalam yang soalan dia balik. So x dia akan jadi x tambah 1 per 2 darabkan dengan EU 1 over 2 du over x plus 1 over 2. So kita boleh potong dia punya x plus 1 over 2 tu. Dia akan tinggal EU 1 over 2 du. So kita buat keluar 1 over 2. So dia akan jadi 1 over 2. Kat dalam tu akan jadi EU dan du. So kita integratekan je. 1 over 2 EU plus C. So kita kan dah dapat EU dia mula-mula tadi. So kita buat 1 over 2 E. U tu kita masukkan x tolak 4, x tambah 5 plus C. So jawapan dia 1 over 2 E x tolak 4, x tambah 5 plus C. Okay, settle. Nah, integrate EU, dapat EU balik. Okay, integrate EU, dapat EU balik. Okay, good. Well done. Okay, Azimah. Azimah pula. Soalan dia kami kan pengamir kami integrate x dalam kurungan 5x minus 2. Dia tak pernah sebut kamir kan? 2 cube dx. So 5x minus 2 tu saya jadikan dia sebagai pemboleh ubah u. Lepas tu saya differentiate du sama du over du over dx sama dengan 5. So dx sama dengan 1 over 5 du. Lepas tu dia akan jadi 1 over 5 tu kan constant. So dia letak dalam loop dekat luar sebelum integration. Lepas tu integrate tu, tanding simbol integration tu. Lepas tu x u cube du. X tu kita gantikan dekat yang pemboleh ubah u tu. X sama dengan u plus 2 over 5. Lepas tu 1 over 5 pengamiran dalam kurungan u plus 2 over 5 u cube du. Lepas tu 1 over 5 darab dengan 5 dekat bawah tu jadi 1 over 25 kami kan jadi u over 4 plus 2 u cube du. Lepas tu dia expand masuk lah. U cube ni dia expand masuk dalam bracket. So jadi yang ni ya.
saya jadikan dia yang soalan yang hukum dia n tak sama dengan negative 1. Kami kan x kuasa n dx sama dengan x n plus 1 over n plus 1 klasik. Dia jadi u over 5 u kuasa 5 over 5 plus 2u over kuasa 4 per 4 plus c. Lepas tu dia darab silang 2 tu jadi 1 over 25 dalam kurungan 2u kuasa 5 plus 5u kuasa 4 over 10. Lepas tu plus c. Lepas tu 1 over 25 darab dengan 10 yang dekat bawah tu sama dengan 1 over 250. U kuasa, lepas tu saya factorizekan 2U kuasa 5 plus 5U kuasa 4 tu. Jadi U kuasa 4 darab 2U tambah 5 plus C. Lepas tu dia boleh lepas tu U sama dengan 5X minus 2. Lepas tu saya jadi, saya masukkan nilai u tadi tu 1 over 250 darab dengan 5x minus 2 kuasa 4 darab dengan 2 darab dengan 5x minus 2 dalam kurungan plus 5 plus c. Lepas tu 250 dalam kurungan 5x minus 2 kuasa 4 darab dengan darab selesaikan yang dekat atas tu dapat 10x negative 4 plus 5 plus c. Lepas tu setelkan lagi 1 over 250 dalam kurungan 5x minus 2 kuasa 4 dalam kurungan 10x plus 1 plus c. Lepas tu itulah jawapan dia. Okay, thank you. Okay, settle, complete. Nah, well done. So next kita tengok Nabila. Tengok balik soalan kita. Let's settle. Okay, tiga orang ni. Nabila. Ada kelas pas ni? Okay, seterusnya Nabila pula. Okay, soalan 2B ni dia kata find the integrals by using appropriate substitution. So, soalan dia integral 4x over ex squared dx. First, kita kena let u sama dengan x square. And then, kita cari du over dx sama dengan 2. Macam biasalah, kenapa u equals to x square? Sebab compare dengan 4x tu, x square tu complicated kan? Okay, sebab tu kita ambil x square. X. 2x ni dapat daripada differential x square. And then kita cari dx. Dx sama dengan du over 2x. And then kita masukkan je. Dapat integral 4x over e power of u darab dengan du over 2x. And then 4x dengan 2x tu kita boleh potong. So kita akan dapat integral 2 over e power of u darab dengan du. And then 2 tu kita letak dekat luar. So kita akan dapat 2 integral 1 over e power of u times dengan du. So e power of u tu kita akan bawa ni atas. So kita akan dapat 2 darab dengan e power of negative u over dengan negative 1. Negative 1 ni dapat daripada kuasa negative u tu. Lepas tu kita akan pluskan dengan c. And then kita darabkan je negative 1 dengan 2. So kita akan dapat negative 2 e negative power of negative u plus c. And then kita nak cantikkan e power of negative u tu kita bawa pergi bawah supaya dia jadi positif. And then kita akan dapat negative 2 over e power of u plus c. And then jawapan akhirnya adalah kita akan tukarkan u tu kepada x square. So kita akan dapat negative 2 over e x square plus c. Alright, good. Well done.
Bagus. Kemudian Jiahui, tak ada masalah. Ha? Semua complicated, semua complete lah. Jiahui, Teretri. Okay. Kemudian nak publish tau. So, sekejap je lagi. Sikit lagi. Mana dia? Tutorial 3 1 A jauh hebat nama berapa eh? Ni C boleh dia continue lah. Nah, sikit. So basically sama saja, sama-sama semua sama sampai dekat part yang factorization lah ni, factorization. Okay, so kamu kena factorize. Ambil elemen yang sama, keluarkan, baru kamu substitute balik u in term of x 1 minus 4x. And then you will get the answer. And then last kali, okay last kali, sekejap Sudarshan. Sudarshan. Sudarshan? Sudarshan tak hantar. Weza ada tak Weza? Ya, yeah, madam. Kamu punya tutorial sampai habis tak? Sampai soalan mana? Soalan 3. Okay, so soalan 3 last kali eh. Soalan 3 last ni dia bagi tahu dah. U equals 1 plus x square. Tak ada masalah lah. Nah? So kamu letakkan u equals 1 plus x square je lah. Mana soalan 3 beza. Soalan 3 ke soalan 4? Soalan 4 eh? Tak apalah, sama je. Okay. So ni solution beza. U equals 1 plus x square. Du dx to x, dx equals to du over 2x, blah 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 blah. Okay, so x square ni, okay dia datang daripada u equals to 1 plus x square. So x square equals to u minus 1. Okay, so dia masukkan kat sini. Okay, blah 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 blah. Bagus Weza, siap tulis properties. Well done, excellent. So akan dapat jawapan akhir. Okay. That's it for today. Ada soalan? Tak ada ah? Nak pergi ke next class. Baik. Faham. Okay. So kita jumpa balik hari Isnin nanti. Dan kita tutup kelas kita dengan Tasbih Kafarah dan Surah Al-As. Kamu boleh bersurai. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay, welcome. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam.